Like, share, and subscribe. Yeah, thank you. Hi guys. Hi guys. Hi. Welcome to my YouTube channel. Aji ami aisu. Mana ke harseni? Dau kau ne? Mana? Harseni? Aji ami aisu. Just morabo no hoy. Saknat bisa ribo. Amar tat poisha ne aru. So kikane ami. Kita korana. Mana? Thori bo aisu. Free dasa. Eh, zon lo korea pismen lo kota bedasa, maiki lo kot. So, tasu mama dada tu tumi gome pua, sutmar ni dada. Bundi tumi baba, muka na sutmar ni ho. Cuman lo dada bundi mati jadi mati. Sutmar ni kini apa deh? Hai Rara, sutmar ni kini. Hai, di sana. Itu tongla kola. Halo deh, get. Itu kami just kejina pen kursi lu kini. Itu halus, pen tu hal. Kini berapa lagi? Promotion kena na kini hal. Itu hai tongla kola spark. Efal esua, itu gosa sih. Tapi pismen lo aru itu gosa sih. Aru yer pismen lo asih. Everything. Kalau anda hendak nak mesti bayar. Jangan mau kau main di mana. Enai, guys. Mesti bayar. Kita kau cok. Fibra. Siapa? Interview kami tapi dah mesti kau tidak. Mana nama? School pin ya. Biar parkau mau pun pide. Pide, tapi di sekolah pun mana pihak ini. Manifest sini serat tuhan asang nane. Ada di do idina kau nanggung ini serat tuhan. Nama dia ne? Hah? Eh. Mana ni dokana biri ni sira? Macam tu, hei, semua tu dia. Hei, be, dah lekan dah lek. Dokana mana biri ni sira? Macam. Be video ko. Mula macam tu. Eh, macam apa? Mas terasa nak ibisor. Yo. Mana? Hatta muda. Eh. Hei, ada tu. Kan siapa munfisi kelas sampai ini sini lek. Soita. Mama set lagi dong. Biar kau sambil lek mama. Di sini sekolah nama mana? Semua para ini sekolah. Di sini pisang kelas. Seven kita. Obeh high school obeh. Bebe parka berani ni fira fira ni sira. Hah? Malas apa kamu itu? Malas apa kamu? Eh, ni serpi kita ini nama yang. Indonesia itu. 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 Susu. Hiya mi, ahilu. Ozidor korot. Ash, come on. Entuk viral kori moy set. Grubot. Nahai. Entuk viral kori moy. Seneng viral. Mukang dikai nala neng nuau, macam apa? Zura ni kamera tu. Oh. Geng bang, lagau. Dah selesai lagi nih sana. Selesai. Ini tu sana tu angit tamu. Tong leh ide saya kat dong. Obe. Ayo dong boy. Tong leh ide saya kat dong nanti sih mesti dong. Hah? Zakain matu, pesa kau leh. Dia dah dengan korang sunyi awak tak? Hey, ni memang betul. Ni kan ada dengan jemaah bumbang siapa? Tap gosun nang ini nak hana dia. Ayo. Bumbang kau hasun sih deh. Baik bon kamera ni. Panin sih. Baik. Dua coba bot, tiga coba bot sih kuno. Hei, malah ni. Baik shop jengi mal gaza, neng biko sanci dan tu tanjulang baik ha. Jengi tiga coba. Solista kalau nangku. Tinjau solis, malah langsir bu bikul langsir beta, jangan ditinjau solis lo. Oi kita tang dia. Angkut kita sudah ada rumah. Tang dia ibra. Dua jangan mati dia na. Cepat. Iti jadi tangga, nangsir lo. Aiy tiang kalang na gun. Atau jangan tang itu sanjut tu. Iti tang ba. Hole mole guys, Asia Mia Hesu, tonglar ini kata kasih kun ba bilip kuri bu naki. Manali. Daunai.
Kela, asurit men bayang tong le bijai ka dong hunane. Malah babira pina ngun ler bo. Asit lang na pina na pin je. Hinjau lana ne. Oh, kela hinjau ngi je. Mati muni kan tong la koles ni. Unau, le bao. Alim le guys. Cha, kela sirzan si. Ora busi MP. Cungkri dong na kian ne. Masa zakan bale. Ayo dengar le tha. Serap lens. Doi, serap lengali. Lengali serap. India lengat serap. Ensi, matu, betul dong kai matu. Hinja anu nak kena ning ni khubari ba video ko. YouTube ho har thar ni ko michi bae. Ning serap lengal. 2012 bu serap michi bae. Berat mo jan ta kai. Yo ba enjoy jane nong amna jo ha. Enjoy jane nong amne. Mane berai nai jane ba berai nai hagra hagra giding nai idi jane nong amna. Khira bari thamba free aw mun bugum le lege sasa. Bohong naik na, India kesi kerang sana le. Masih posisian atau ide? Habai. Habai kela. Santi. Ruh leh itu nak dia ura. Ubra saura macam. Ruh. Mantu mau gurun aku. Eh, mau lah bang nanti tang lah bos. Santi, bilo. Yebi. Bilo, bilo. Yebi kya dinte yang gunar na? Denang. Song kri kya bal kya biru tu yang dong ini. Tuh, kira. Ini angnya kayak gini nih. Gue tau sakit nih. Bere. Ah. Bantu bro. Kira. Eh, bang, konser malam ini bawa kondo ya? Kondo, exam tuh kena mau bedor cok nang gini. Oh, exam tuh bawa mau bedor sedor. Aram labuhan nih. Kamu nih boleh labuh sih lah. Bola lara beda gubunangle itu ilong kharbe thai jebu ja bra oi jaiga ko sirba sinegen khamale sineba gamon hunba gamon phui balai join jana jeng jang na gamon nonga somper ha bija yeo biao guys telai comment khalam be boiler o mada hunu meke be dau thup ja jine ni blog a asia one she bye bye hun bye like share and subscribe yeah thank you.